Assalamualaikum kepada sidang pendengar di Radio Hijau FM. Saya DJ Iman di kita bersiaran langsung di Konti Hijau FM bersama tetamu terhormat kita yang bersama-sama di Konti ini, insyaAllah. Tetamu, kita akan berbicara tentang Al-Quds, di mana topik yang perlu sentiasa kita perlu kita highlight kan, perlu kita sentiasa ingat akan apa tajuk mengenai Al-Quds. Dan bersama saya di Konti Hijau FM ni ialah Ustaz Khalid Abdul Hadi, Timbalan Ketua Pemuda PAS Malaysia, dan juga Syekh Mustafa Nizar, dan akan bersama-sama di Konti ini bagi kita membicarakan tentang Al-Quds, di mana kepentingan Al-Quds dan apa yang kita perlu tahu tentang Al-Quds. Jadi kepada Ustaz, assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, jadi apa yang mungkin Ustaz boleh kongsikan sikitlah sikit mengenai perbincangan Al-Quds kita ni? Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertamanya saya ucap ribuan terima kasih kepada Hijau FM yang memberikan ruang pada pagi ini untuk kita berbicara tentang satu topik yang merupakan topik yang paling penting kepada umat Islam, iaitu topik isu Baitul Maqdis, yeah, yang berkait dengan Masjidil Aqsa dan bumi Palestin secara umumnya. Hari ini kita bertuah kerana kita di datangi dan dikunjungi oleh seorang tokoh daripada Turki, Syekh Mustafa Nizar di Berci, yang merupakan pengarah kepada satu yayasan yang diberikan nama dengan Waqful Ummah, Waqaf Al-Ummah, yang berpusat di Istanbul, Turki, yang mana fokusnya ialah berkait dengan urusan-urusan wakaf Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa, bagi mengimarahkan Baitul Maqsa, Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa, dan perkara yang berkait dengan pembinaan untuk menghidupkan Masjidil Aqsa supaya orang mengunjunginya dan lain-lain lagi. Okay. InsyaAllah saya akan interview Syekh Mustafa dalam bahasa Arab dan saya akan terjemahkan. Ya, terima kasih. Jadi tetamu yang sangat besar sekali hadir di Konti Hijau FM ini, di mana Hijau FM sangat berbesar hati di atas kehadiran Ustaz dan juga Syekh. Dan rasanya mungkin kita boleh mulakan perbincangan kita pada hari ini. Silakan Ustaz. Assalamualaikum ya Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaif halukum? Bi khairin wa ni'mah walhamdulillahi rabbil alamin. Ahlan wa sahlan fi Malaysia. Sallamakum Allah, hafizakum Allah wa ra'akum. Ana mashrurun jiddan bi kawni fi baladi al-thani, fi baiti al-thani fi Kuala Lumpur bi Malaysia, baina ahli wa ikhwani wa ahbabi. Masya-Allah. Syekh sangat gembira dapat melawat Malaysia yang beliau anggap sebuah negara yang tidak asing, negara Islam, dan bersama-sama dengan saudara-saudaranya di sini. Syekh, insyaAllah sanabda hadzal hiwar. Awalan nurid an na'rif an ahamiyah Baitul Maqdis wal Masjidil Aqsa, yani fi mizan an-nusus asy-syar'iyyah, Al-Quran was-sunnah an-nabawiyah wa تاريخها يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. بيت المقدس وهو ما نسميه بالقدس الشريف والمسجد الأقصى المبارك. هذه المدينة المباركة والتي تعود إلى عهود الأنبياء السابقين امتدادا إلى ووصولا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. هذه مدينة المباركة وردت نصوص شرعية في فضلها وأهميتها وفي فضل الهجرة إليها والسكنى فيها.
Soalan pertama yang saya tanya ialah berkait dengan kepentingan dan kedudukan Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa, khususnya dikaitkan dengan nas-nas syarak Al-Quran dan Sunnah serta sejarahnya. Jadi Syekh menyebut Masjidil Aqsa dan Baitul Maqdis adalah merupakan bumi yang sangat mulia di sisi umat Islam, dan merupakan satu bumi yang sangat bertuah dan terdapat di dalam nas-nas syarak yang banyak yang menyebut berkait dengan kepentingan dan kedudukan bumi yang sangat mulia dan sangat bertuah ini, yang merupakan bumi Anbiya alaihi salatu wassalam. Al-Masjid Al-Aqsa Al-Mubarak ذكره الله تعالى في القرآن الكريم مقرونا بالمسجد الحرام في قول الله تعالى بعد قول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. فالمسجد الأقصى ذكر في القرآن الكريم، هذه واحدة. المسجد الأقصى وبيت المقدس مسرى النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة الإسراء، أسرى برسول الله من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ولم يسر به أو لم يعرج به إلى السماوات العلى من المسجد الحرام مباشرة، وكان ذلك ممكنا للدلالة على أهمية الربط بين المسجدين العظيمين المسجد الحرام والمسجد الأقصى. Sebagaimana yang kita maklum, nas ataupun ayat yang paling masyhur yang menyebut berkait dengan kedudukan bumi yang sangat mulia ini ialah permulaan ayat di dalam surah Al-Isra yang menyebut bagaimana Allah Ta'ala telah memperjalankan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, di mana ia menyebut dengan menggandingkan kedua-dua masjid ini, Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa, yang membuktikan kedudukan Masjidil Aqsa itu sendiri di sisi Allah Subhanahu Wa Taala sebagai satu tempat yang sangat mulia. Dan juga Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai tempat Nabi diisrakan sebelum dimi'rajkan ke langit dan ke Sidratul Muntaha. Padahal Allah Subhanahu Wa Taala boleh untuk mi'rajkan Nabi, mi'rajkan Nabi sallallahu alaihi wasallam terus daripada Masjidil Haram, tetapi dibawa ke Masjidil Aqsa, menunjukkan bahawa kedudukannya yang sangat penting di dalam Islam. ومن الأهمية أيضا أن نعرف أن المسجد الأقصى هو أول القبلتين، بمعنى أن المسلمين حتى وهم في مكة المكرمة وقبل الهجرة كانوا يصلون إلى المسجد الأقصى. النبي صلى الله عليه وسلم وهو عند الكعبة كان يجعل اتجاهه إلى كان يصلي عند الركن اليماني، بحيث يتجه أمامه المسجد الحرام والمسجد الأقصى أيضا، فهو قبلة المسلمين الأولى. ولما هاجر المسلمون إلى المدينة المنورة بقي المسلمون يصلون إلى المسجد الأقصى 17 شهرا حتى تحولت القبلة بعد ذلك. Dan di antara kedudukannya juga yang sangat penting di dalam Islam ialah ia adalah merupakan kiblat yang pertama kepada umat Islam, dan ia kekal. Bukan sahaja ia menjadi kiblat yang pertama ketika Nabi masih lagi berada di Mekah, bahkan setelah Nabi berhijrah ke Madinah, sehingga selepas 17 bulan barulah Allah Subhanahu Wa Taala mengalihkan kiblat ke arah Masjidil Haram. Syekh
شكرا على هذا العرض الطيب الذي يتعلق بأهمية بيت المقدس والمسجد الأقصى. فكما نعرف الآن هذه الأرض المباركة تحت الاحتلال الصهيوني، فهذا لم يحدث في تاريخ الإسلام إلا مرتين. المرة الأولى يعني في أيام الصليبيين، والآن يعني في المرة الثانية. فما رأيك عن احتياجات بيت المقدس والمسجد الأقصى يعني حاليا؟ بارك الله فيك. أما بيت المقدس المدينة، فالمدينة وأهلها والقاطنون فيها يعانون من ضيق شديد بسبب الاحتلال الصهيوني. أولا، الاحتلال يمنع رخص البناء، لا يعطي ترخيص للبناء، فلا تبنى فيها مباني وغيرها. أهل بيت المقدس يعانون من ضائقة مادية، ضائقة مادية، بحيث أن نسبة الفقر فيها تصل إلى 80% من سكانها. الاحتلال الصهيوني يوزع على شباب بيت المقدس المخدرات مجانا لتشجيعهم على التخدير، وليتسبب ذلك في ضياعهم. بيت المقدس أهلها يعانون من موضوع التعليم. هناك عندنا مشروعات تقول إن 1800 غرفة صفية نحن بحاجة إلى تأسيسها، طلابها يحتاجون إلى 1800 غرفة صفية. أهل بيت المقدس يعانون من حجم الضرائب المرتفع جدا على أهل بيت المقدس. لو عرضتم هذا أولا ثم المسجد الأقصى. شكرا يا شيخ. Para pendengar sekalian, saya bertanya soalan yang berikutnya selepas Syekh menerangkan berkait dengan kedudukan Baitul Maqdis dan Masjidul Aqsa, ialah soalan yang saya tanya tadi, keperluan Baitul Maqdis dan Masjidul Aqsa sekarang ini. Kerana sekarang ini sebagaimana yang kita tahu, bumi yang sangat mulia ini berada di dalam cengkaman Zionis Yahudi. Dan ini tidak pernah berlaku dalam sejarah Islam, melainkan dua kali. Yang pertama pada ketika Perang Salib, dan sekarang ini ialah pada kali yang kedua. Jadi Syekh dalam menjawab soalan tadi menyebut bahawa sekarang ini penduduk dan umat Islam yang menghuni di Baitul Maqdis, kita bercakap ni dalam konteks Baitul Maqdis, bukan di Gaza, bukan di Rafah, tidak, tapi di Baitul Maqdis secara khususnya. Umat Islam, saudara-saudara kita di sana menghadapi satu tekanan yang sangat dahsyat. Di antaranya ialah kekangan daripada pihak berkuasa Zionis Yahudi yang tidak membenarkan kepada umat Islam di sana untuk membina bangunan-bangunan. Yang keduanya ialah kekangan-kekangan dari sudut materialistik, dari sudut pekerjaan dan perkara-perkara yang berkait dengannya, sehingga 80% daripada penduduk Baitul Maqdis tidak mempunyai pekerjaan, yakni pekerjaan yang tetap. Kemudian di antaranya juga ialah bagaimana pihak Zionis Yahudi, perancangan mereka untuk merosakkan golongan remaja dan anak muda, sehingga mereka memberikan secara percuma arak dan juga dadah dan semua yang berkait dengannya untuk merosak generasi muda umat Islam di Baitul Maqdis. Di antaranya juga ialah dari sudut pendidikan. Dari sudut pendidikan, dianggarkan lebih daripada 1,800 kelas ataupun tempat perlu disediakan untuk anak-anak bagi meneruskan pendidikan di sana. Di antara juga ialah bagaimana kekangan dari sudut ekonomi. Bagaimana kerajaan
Zionis Yahudi menetapkan cukai-cukai yang sangat tinggi ke atas penduduk di Baitul Maqdis. Nah. Amma al-Masjidul Aqsa al-Mubarak. Fa yu'ani min mudayaqat al-ihtilal as-Sihyuni. Awalan min kathrat al-iqtihamat. Iqtihamat as-Sihyuniyin fi kulli yawmin tahtus al-iqtihamat وتزداد باستمرار كانت سابقا قبل سنوات أقل من ذلك بكثير الآن الاقتحامات تزداد بشكل فجيع جدا هناك مخطط صهيوني وضع منذ 3 أعوام تقريبا لتقسيم أو 4 أعوام لتقسيم المسجد الأقصى زمانيا ومكانيا زمانيا بحيث يمنع المسلمون من دخول المسجد من الساعة 7 صباحا أي بعد صلاة الفجر إلى الساعة 11 قبل الظهر هذه الفترة هذه يقولون هذه لنا أعطونا الفترة هذه لكي نستخدمها للسواح ولغيرهم هذا التقسيم الزماني تقسيم زماني أما تقسيم مكاني فيريدون أن يأخذوا القسم الأكبر من المسجد الأقصى والمسجد الأقصى بالمناسبة مساحته التي هي لنا 144,000 متر مربع 144,000 متر مربع يريدون أن يقسموا المسجد الأقصى أيضا تقسيما مكانيا لكي يبنوا عليه ما يزعمون أنه الهيكل الذي ينتظرونه sangat menarik poin-poin yang disebut oleh Syekh Mustafa ini berkait dengan Masjid Al-Aqsa bagaimana kekangan-kekangan yang dilakukan oleh rejim Zionis Yahudi di antaranya ialah bagaimana perancangan Zionis Yahudi untuk membahagikan Masjid Al-Aqsa dari sudut masa dan tempat dengan mengambil dan memberikan kelebihan yang lebih kepada orang-orang Yahudi secara khususnya dari sudut masa ditetapkan orang Islam hanya boleh untuk masuk dalam Masjid Al-Aqsa daripada pukul 7 pagi hingga pukul 11 pagi sa'asab yang sabahan ila 11 qabla adh-dhuhr يعني في في اوقات الصلاه ما فيش لا نعم لا اوقات الصلاه لكن هذه فتره يقولون هذه فتره فراغ هذه فتره فراغ لا انتم لا تحتاجون اليها نريد ان ناخذ هذا الوقت لنا نحن يعني من الساعه 7 صباحا الى 11 صباحا لليهود اليهود يريدون ياخذ هذا الوقت لليهود يعني ولسواحهم ولي نعم في اوقات الصلاه يعني للمسلمين للمسلمين daripada pukul 7 hingga pukul 11 pagi ini dikhususkan kepada orang-orang Yahudi tidak dibenarkan orang Islam untuk memasuki. Kadzalik huwa fil mustaqbal yuridun an ya'khudhu al-Masjid al-Aqsa aidan fi ayyam a'yadihim wa kathira jiddan. Fi ayyam a'yadihim yamna'un al-muslimin min ad-dukhul nihayyan wa yukhassisun lil-yahud. Begitu juga mereka mengambil peluang untuk kontrol Masjid al-Aqsa ini ialah dengan meraihkan perayaan-perayaan mereka di dalam Masjid al-Aqsa dan di kawasannya. Kerana bagi orang Yahudi ini mereka mempunyai perayaan-perayaan yang banyak. Jadi masa-masa sembahyang itu diizinkan kepada orang Islam untuk memasuki. Ya Syekh, binisbah li awqatis salah atau awqatis salawat. Yaani yusmah lil muslimin jami'an atau lil ajais faqat? Naam. Atau yaani asy-syabab? Naam. لا يمكن أولا الاحتلال الصهيوني زرع الحواجز حول المسجد الأقصى بغزارة حواجز تفتيش الداخلين مضايقاتهم إزعاجهم من الدخول تحديد أعمار مثلا ما بين 50 سنة للرجال 45 سنة للنساء تحديد الأعمار للدخول مضايقاتهم في سياراتهم في وصولهم إلى المسجد الأقصى كل هذا يستخدمونه لتقليل عدد الداخلين والمصلين يعني للرجال 50 إلى ما فوق ما فوق الخمسين وأربعين 45 45 للنساء للنساء di antara kekangan yang dilakukan ialah dari segi checkpoint dikeliling Masjid Al-Aqsa itu
tidak dibenarkan dengan bebas orang Islam untuk memasukinya. Di antaranya ialah kekangan kepada mereka yang mahu ziarah dan sembahyang. Bagi orang lelaki diizinkan umur 50 ke atas untuk masuk, 50 ke bawah tak boleh. Begitu juga orang perempuan 45 tahun ke atas dibenarkan, 45 tahun tidak boleh. Ini dari sudut masa bagaimana Zionis Yahudi melakukan kekangan ini. Adapun dari sudut tempat, di mana tempat yang diizinkan kepada orang Islam untuk bebas berada di dalamnya dalam masa-masa yang disebutkan tadi, hanya 144,000 meter persegi. Itu sahaja kawasan bagi orang Islam yang boleh bebas untuk berada di dalamnya. Tayyib ya Sheikh, saya akan tanya soalan yang berikutnya. Aradna qabla qalil yani ihtiyajat Baitul Maqdis wal Masjid al-Aqsa wa kadhalik mudayaqat min qibal al-ihtilal as-sahyuni 'ala al-muslimin hunak. Kayfa nastati' an nulabbi hadhihi al-ihtiyajat? Al-hajatu masah wa shadida jiddan. كان لابد من وجود دعم لأهلنا في بيت المقدس ودعم للمسجد الأقصى ليؤدي دوره، فكان لابد من إنشاء وقف يتصف بصفة الديمومة والاستمرار ليحقق هذه الحاجة وليلبي هذه الحاجة الماسة الموجودة في بيت المقدس وفي المسجد الأقصى، إنشاء وقف يخدم هذه الأغراض التي الناس بحاجة إليها ماسة. Saya tanya soalan yang berikutnya kepada Sheikh, tetamu kita ini. Setelah disebut tadi bagaimana halangan-halangan dan kekangan-kekangan yang dilakukan, apa dia keperluan-keperluan yang boleh untuk kita umat Islam membantunya? Beliau menyebut bahawa sangat perlu untuk mengasaskan satu institusi wakaf, institusi wakaf bagi memberikan khidmat kepada tujuan-tujuan yang disebutkan tadi untuk memelihara kesucian Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa dari sudut binaannya. Apa yang lagi penting ialah dari sudut untuk memastikan ia sentiasa terpelihara daripada kekangan-kekangan yang dilakukan oleh pihak Zionis Yahudi tadi dengan ruang-ruang yang disebutkan tadi. Naam ya Sheikh Wasil. Baik, أريد هنا أن أتطرق إلى أننا في تركيا نشعر بأن الأمة التركية كانت مغيبة عن القدس والمسجد الأقصى لفترة من الزمن طويلة، كانت مغيبة إلى أن أذن الله تعالى بظهور رجال في تركيا يحيون في الناس دور القدس والمسجد الأقصى، أهمية ذلك، ابتداء من الدكتور البروفيسور نجم الدين أربكان رحمه الله الذي أحيا في الناس هذا الشعور وذكرهم بمعنى القدس والمسجد الأقصى المبارك. ثم توالت الأمور بعد ذلك على يد الحكومة الحالية أيضا بارك الله فيها، كلهم ساعدوا على تهيئة الجو في تركيا لإنشاء هذا الوقف الذي ذكرته قبل قليل، وأذن الله بذلك في عام 2013 قبل 3 سنوات وشهر من الآن، أذن الله ببداية هذا الأمر على يد الشيخ رائد صلاح حفظه الله، عندما تسلم في الرياض جائزة الملك فيصل العالمية لخدمة الإسلام، وجعل نصف هذه الجائزة لإنشاء وقف عالمي إسلامي يخدم القدس والمسجد الأقصى المبارك. Terima kasih Sheikh. Sangat menarik apa yang dinyatakan oleh beliau.
Kita umat Islam dalam negara kita ini, kita tahu semua bagaimana kedudukan Turki di dunia Islam. Yang kita tahu semua sejarahnya, sejarah khilafah Islamiah yang terakhir di Turki dan peranan sebelum daripada itu. Jadi beliau menyebut bagaimana Turki yang mengalami satu tempoh yang gelap. Antaranya ialah dari sudut orang kata apa? Dari sudut kefahaman yang baik dan juga thaqafah rakyat Turki, pengetahuan dan perhatian mereka terhadap isu Baitul Maqdis dan Masjidul Aqsa ini seolah-olah hilang, sehinggalah munculnya tokoh-tokoh yang membangkitkan kelenaan mereka itu, dan tokoh yang paling besar yang memainkan peranan ini antaranya ialah almarhum Profesor Najibuddin Erbakan yang membangkitkan kembali kealpaan umat Islam di Turki supaya memberikan perhatian terhadap isu yang paling penting kepada umat Islam ini, dan sehingga ianya berterusan. Dan sekarang ini peranan yang baik juga dimainkan oleh kerajaan yang memerintah di Turki, Recep Tayyip Erdogan, untuk memberikan perhatian terhadap isu yang sangat penting ini. Di antaranya ialah bagi menubuh dan mengasaskan satu sistem wakaf bagi memberikan perhatian terhadap Baitul Maqdis dan Masjidul Aqsa. Sehinggalah tahun 2013 bermulanya langkah ini dengan lebih tersusun, yang mana ia dimulakan oleh Syekh Ra'id Salah. Syekh Ra'id Salah ada huwa imam atau khatib di Masjid Al-Aqsa? La. Ma mansibuhu? Huwa ليس له منصب يعني هو رجل يحب المسجد الأقصى ومدافع عنه محاور له يحب المسجد الأقصى ويدافع عنه فهو الذي تولى هذا الأمر. Syekh Ra'id Salah ni seorang yang saya rasa kita rakyat Malaysia selalu lihat wajahnya kerana beliau sinonim dengan Masjid Al-Aqsa di dalam menyuarakan Masjid Al-Aqsa dan Baitul Maqdis, sehingga beliau mendapat satu anugerah, iaitu anugerah Raja Faisal, dan beliau memberikan nisf min hadil jaizah separuh daripada anugerah ini diberikan wakaf dan disarankan kepada umat Islam untuk menghidupkan wakaf ini secara keseluruhannya, iaitu di seluruh dunia Islam. لا يفوتني هنا أن أخذ مداخلة صغيرة في أن الدولة العثمانية التركية كانت هي الحاكمة لبيت المقدس مع بلاد الشام جميعها لمدة 400 سنة وسنة. نعم. 401 سنة وكانت تهتم ببيت المقدس اهتماما كبيرا وبالمسجد الأقصى كذلك. لا ننسى خدمات السلطان سليمان القانوني والسلطان عبد الحميد والسلطان عبد المجيد والسلطان محمود الثاني، كل هؤلاء لهم خدمات مميزة في المسجد الأقصى وفي بيت المقدس بصورة عامة. sedikit penambahan daripada Syekh. Bagaimana peranan kerajaan ataupun pemerintahan Osmaniyah yang mana mengambil tanggungjawab untuk menjaga Baitul Maqdis dan Masjid Al-Aqsa ini selama 401 tahun. Dari segi keperluan Masjid Al-Aqsa, binaannya, mengimarahkannya dan lain-lain lagi. Jasa yang sangat besar yang telah dilakukan oleh sultan-sultan kerajaan Uthmaniyah seperti Sultan Sulaiman Al-Qanuni, Sultan Abdul Majid dan Sultan Abdul Hamid. Ya.
هذه الجائزة لما أعلن الشيخ أنه سيصرفها في إنشاء وقف يخدم القدس والمسجد الأقصى صرح بأنه يريد أن يكون مقر هذا الوقف في تركيا، فلذلك أخذنا هذه المبادرة الكريمة من الشيخ وقمنا بإنشاء الوقف في تركيا فعلا، فكتبنا وثيقة الوقف وأخذنا الموافقات عليه من الجهات الرسمية القانونية، من كتابة العدل، من المحكمة، من المديرية العامة للأوقاف، فأصبح الوقف في عام 2013 وقفا قانونيا رسميا نظاميا في تركيا، وهو الذي يعطينا مجال العمل والحركة لتحقيق الأهداف التي وضع من أجلها. نعم. عفوا يا شيخ، الشيخ رائد صلاح حصل على الجائزة في أي عام؟ في أول عام، بداية العام 2013 وأنشئت بنفس هذه المؤسسة في بنفس العام. العام نعم. لم ينتهي العام 2013، لم ينتهي إلا وقد انتهينا، وذلك في 21/11/2013 21/11/2013 طيب انتهينا. نعم. Syekh menyebut bagaimana usaha yang telah dilakukan oleh Syekh Raid Salah tadi, yang mana setelah beliau menerima anugerah tersebut, dan beliau menyebut bahawa institusi wakaf ini mestilah berpusat di Turki. Mungkin beliau ada alasan-alasan yang tersendiri dari segi sejarahnya dan seumpamanya. Maka di atas asas ini Syekh Mustafa dan beberapa teman-temannya mengambil inisiatif untuk menubuhkan institusi wakaf ini yang diberikan nama yang saya sebutkan tadi ketika memperkenalkan beliau, iaitu Wakaf Al-Ummah, Yayasan Wakaf Al-Ummah, dan ianya didaftarkan secara rasmi mempunyai sijil pengiktirafan, sijil daripada pihak-pihak yang berkenaan di Turki, yang mana diiktiraf oleh kerajaan sebagai satu institusi wakaf yang mengambil ataupun yang bertujuan untuk menjaga Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa itu sendiri. Syukran Ustaz di atas perkongsian tadi, di mana perkongsian mengenai Al-Quds banyak yang dihuraikan antara kekangan, cabaran dan juga peranan wakaf yang kita sebutkan tadi, Majlis Yayasan Wakaf Ummah, di mana Majlis Yayasan Wakaf Ummah ini bertempat di Turki, ya sah? Ya, di Istanbul. Istanbul. Jadi satu perkara yang besar dan pastinya umat-umat Islam perlu mengambil bahagian dalam dalam institusi ini, sama-sama menyumbang bagi kita menyelamatkan Al-Quds ini daripada apa yang kita lihat sekarang ini dengan kekangan, serangan dan sebagainya. Sepatutnya kita mengambil perhatian akan perkara ini dengan sebaik-baiknya, bukan hanya kita membelakangkan Al-Quds ini, melihat ia sebagai tidak ada peranan sama sekali. Jauhkan mindset seperti itu dalam dalam proses harian kita, dalam setiap aktiviti kita, di mana sangat menarik sekali Ustaz, di mana saya ana tertarik dengan apa tindakan-tindakan yang dilakukan ke atas remaja-remaja dan pemuda-pemuda Ustaz di Al-Quds, dan bagi kita di sini pun banyak juga yang perlu dilakukan, bukan hanya di sana, dan juga di sini kita perlu memainkan peranan khususnya pada anak muda yang sekarang ini kita sedikit maklum akan masalah-masalah yang terjadi. Jadi Ustaz, mungkin Ustaz kita boleh menyambung kembali diskusi yang menarik ini Ustaz. Terima kasih saudara DJ Iman, DJ okay. Rahiman. Ya, terima kasih. Ya Syekh, nuasil hadha al-hiwar. Baik. عرفنا عن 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 تاريخ إنشاء وقف الأمة، نعم، ويعني أحداث وأهدافها، ونريد أن نعرف ما هي المشروعات التي
تتم بإنشائها. نعم. نحن وضعنا لخدمة القدس والمسجد الأقصى 5 أهداف رئيسة لتكون مشروعاتنا في خدمة هذه الأهداف 5، وهي: 1، المسجد الأقصى المبارك وكل خدماته التي يحتاج إليها من رفادة، سقاية، صيانة، جلب المصلين إلى المسجد، جلب المصلين إلى المسجد لكثرة تواجدهم في المسجد. 2، الجانب التعليمي في بيت المقدس لأهل بيت المقدس. 3، الجانب الاقتصادي. 4، الجانب الاجتماعي. والخامس والأخير، الجانب الصحي. الجانب الاقتصادي ثم الجانب الاجتماعي. الاجتماعي. نعم. الاجتماعي. والخامس الجانب الصحي. نعم. ومن أجل تحقيق هذه الأهداف 5، قمنا بالاستثمار في العقار في إسطنبول. نعم، ما شاء الله. فأصبح لدينا الآن خلال 1.5 سنة من الفترة الماضية، خلال 1.5 سنة، استطعنا الحصول على 8 عقارات في إسطنبول. هذه العقارات يعني تعتبر المباني والفنادق. نعم، هي مباني سكنية. نعم. تجارية، سكن طلاب، فنادق، ما شاء الله، موزعة الفوائد موزعة. هذه بلغت قيمتها الإجمالية 18.5 مليون دولار. ولدينا من الوعود لهذا العام 2016 ما يصل إلى 42 مليون دولار إن شاء الله تعالى. إن شاء الله. طيب يا شيخ. تفضل. Sangat menarik bincangan ini, yang mana usaha-usaha yang dilakukan oleh Wakaf Al-Ummah ini. Jadi Syekh menyebut di sana terdapat 5 hadaf kepada Wakaf Al-Ummah ini. Yang pertamanya ialah Masjidul Aqsa dan khidmat-khidmat kepadanya. Ini berkait dengan semualah. Yakni siqayatul ma, siqayatul ma, siyana, siyana, membaiki Baitul Maqdis, Masjid Al-Aqsa, menjaganya. Dan di antara juga yang paling penting ialah untuk menarik, untuk menarik umat Islam supaya memenuhi Masjid Al-Aqsa ini, khususnya pada waktu-waktu yang disebutkan tadi. Maknanya tidak membiarkan Masjid Al-Aqsa, bukan kata tak ada orang langsung, maknanya supaya yang datang tu ramai untuk menunjukkan izzah dan umat Islam di sana bila-bila masa akan menjaga Masjid Al-Aqsa ini. Yang keduanya ialah dari sudut pendidikan. Yang ketiga dari sudut ekonomi. Yang keempat dari sudut masyarakat. Dan yang kelima ialah dari sudut kesihatan. Buat masa sekarang ini, apa yang dilakukan oleh Wakaf Al-Ummah ialah melabur dari sudut hartanah. Dan sekarang ini Wakaf Al-Ummah mempunyai dan memiliki 8 pelaburan hartanah, yang mana 8 pelaburan ini sama ada bangunan-bangunan yang diberikan sewa kepada orang, hostel pelajar, kemudian termasuk juga ialah hotel-hotel. Sangat menarik saya kira, mungkin saya tambah sikit ni, maknanya tak disebut tadi, ini memberi peluang kepada rakyat Malaysia yang saya kira ramai yang melancung ke Turki untuk memilih hotel-hotel ini, kerana hasilnya akan dimasuk ke dalam tabung Wakaf Ummah ini dan disalurkan terus kepada
Masjid Al-Aqsa dan Baitul Maqdis. Yani hadil fanadiq yani ma hiya darajatuha? 5 nujum atau 4 nujum atau 3 nujum? Mukhtalifatul darajati awalan, mukhtalifa ma bain 5 ila 3 nujum, hadi wahida. Wa ithnin إيراداتها تختلف طبعا بهذا بهذه الصورة وليست كلها باستثمار واحد كفنادق فقط، لا قلنا بعضها سكن، بعضها تجاري وبعضها سكن للطلاب. عندنا عمارة كاملة الآن هي مؤجرة لسكن طلابي ل 150 طالبا الآن يسكنون في هذا الفندق في هذا المبنى، فهي مختلفة. كل هذه إيراداتها سوف تصب في تحقيق الخدمات التي أشرنا إليها قبل قليل. تمام. saya tanya tadi bagaimana kedudukan apa ni hotel. Hotel tersebut berapa bintang? Maknanya sangat sangat menarik apa yang disebut. Mempunyai beberapa kelas lah, ada yang 5 bintang, 4 bintang, 3 bintang, yang mana hasil daripadanya akan disalurkan sebagaimana disebutkan tadi, dan juga terdapat di sana bangunan-bangunan yang disewa untuk perniagaan, kedai-kedai, pusat-pusat perniagaan dan lain-lain lagi, termasuk juga hostel yang mana pelajar-pelajar menyewa dan hasilnya akan masuk ke dalam wakaf al-ummah ini. Dan sekarang ini yang mana hartanah yang disebutkan tadi nilainya ialah sebanyak 18 juta US dollar, dan di sana terdapat janji-janji yang telah diberikan oleh banyak pihak. Tahun ini akan sampai kepada 42 juta dolar. Baik, Pak Syekh, hadhihi al-ma'lumat yani jayyida. نعم هناك شيء أريد نعم أريد أن أضيف شيئا هنا وأذكر به إخوتي في ماليزيا. أن هذا الوقف اسمه وقف الأمة لخدمة قدوم الأقصى، فوقف الأمة لكل الأمة، ليس خاصا بالأتراك ولا بالعرب ولا بالفلسطينيين، إنما هو وقف الأمة لكل الأمة. فكل فرد من أفراد الأمة الإسلامية في المليار ونصف مسلم كلهم يستطيعون أن يساهموا في هذا الوقف، وهم مقصودون بهذا الوقف أيضا. وفقنا الله عز وجل لهذه التسمية ليكون وقفا للأمة. تمام. ولذلك هنا أحب أن أذكر إخوتي بحديث لعله يكون داعما لنا وحافزا لنا. إذا سمح لي الوقت سأذكر حديثا. نعم تفضل. الحديث راوية الحديث سودة راوية الحديث ميمونة بنت سعد. ميمونة بنت سعد كانت جارية في بيت النبي صلى الله عليه وسلم، أي خادمة جارية في بيت الرسول صلى الله عليه وسلم. ميمونة بنت سعد تقول: قلت يا رسول الله أفتنا في بيت المقدس. يا رسول الله أفتنا في بيت المقدس، يعني أعطنا أي كلام عن بيت المقدس. إيش هو بيت المقدس؟ ماذا يعنينا نحن؟ إيش نحن نسوي لبيت المقدس؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: أرض المحشر والمنشر. أرض المحشر والمنشر، الحشر والنشر من هناك. ائتوه فصلوا فيه، ائتوه فصلوا فيه، فإن صلاة فيه كألف صلاة في غيره، فإن صلاة فيه كألف صلاة في غيره. قلت يا رسول الله أفرأيت إن لم أستطع أن أتحمل إليه، أفرأيت إن لم أستطع أن أتحمل إليه، يعني أنا ما الذي يوصلني إلى بيت المقدس لأصلي فيه؟ ما أستطيع، هل أحرم من هذا الأجر الذي ذكرته؟ شايف حرصها على الأجر والثواب.
لاحظوا جواب النبي صلى الله عليه وسلم يا إخوتي، لاحظوا الجواب. قال: فتهدي له زيتا، فتهدي له زيتا يسرج فيه، ما شاء الله، أي يوقد في قناديله. نعم. نعم. زيت الزيتون. نعم. فمن فعل ذلك، فمن فعل ذلك فهو كمن قد أتاه، فهو كمن قد أتاه، ما شاء الله. هذا الحديث يا إخوتي بشارة لكل مسلم أنه يستطيع ولو كان في أقصى بقاع الدنيا أن يساهم في الأجر، يساهم في العمل لخدمة القدس والمسجد الأقصى، ليعد وكأنه صلى فيه بحسب البشارة النبوية الكريمة جدا. هذا الحديث يفتح لنا آفاقا كثيرة. كل مسلم يستطيع أن يساهم في ذلك. تهدي له زيتا يسرج فيه، بمعنى تنفق عليه شيئا يقدم خدمة له. ما شاء الله. تفضل. الشيخ menyebut bahawa wakaf al-ummah, yayasan wakaf al-ummah ni adalah untuk semua umat Islam, bukan sahaja untuk orang Turki, memandangkan ibu pejabatnya di Turki dan berpusat di Turki, tetapi ia adalah untuk semua umat Islam, bukan sahaja orang Turki, orang Arab, orang Malaysia, Indonesia dan lain-lain lagi, boleh untuk memberikan saham dan pengorbanan mereka di dalam menjayakan projek yang sangat besar ini untuk memelihara Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa. Syekh menyebut satu hadis yang sangat menarik, satu hadis yang diriwayatkan oleh seorang sahabiah, Maimunah binti Sa'ad. Maimunah ni adalah seorang jariah, iaitu yang berkhidmat di dalam rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Maimunah menyebut, bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, sila beritahu kepada kami berkait dengan Baitul Maqdis." Iaitu apa kelebihannya, apa yang patut kami buat, itu maksudnya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Baitul Maqdis adalah merupakan bumi al-mahsyar wal mansyar." Bumi manusia akan dikumpulkan dan dibangkitkan. Maka Nabi menyebut, hendaklah kamu datang kepadanya, yakni menziarahi Baitul Maqdis dan Masjidil Aqsa. Sesungguhnya satu sembahyang padanya seperti 1,000 sembahyang di tempat yang lain. Ini menunjukkan kelebihan sembahyang di Masjidil Aqsa. Lalu Maimunah bertanya kepada Nabi, "Wahai Rasulullah, kalau saya tak boleh nak pergi ke Masjidil Aqsa, nak sembahyang di sana dan mendapat kelebihan ini, macam mana caranya? Kalau saya nak dapat juga kelebihan ini." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Caranya ialah dengan kamu menghadiahkan, memberi, menyumbang minyak, iaitu minyak zaitun, supaya minyak itu digunakan untuk dijadikan sebagai minyak yang diletak di dalam pelita, dan pelita itu dinyalakan dan orang boleh mengambil manfaat daripadanya." Nabi menyebut, sesiapa yang melakukannya, iaitu menghadiahkan, memberikan minyak yang disebutkan tadi untuk kegunaan khidmat Masjidil Aqsa, maka seolah-olah dia datang dan menziarahinya. Jadi hadis ini satu hadis yang sangat menarik, yang jelas menunjukkan kepada kita, walaupun kita umat Islam tak boleh pergi ke Masjidil Aqsa untuk mengambil dan mendapat manfaat serta ganjaran yang disebutkan tadi, lebih-lebih lagi pada masa sekarang ini kita tahu semua yang berada di bawah cengkaman Zionis Yahudi, maka ini cara untuk kita mendapat fadilat ini, di mana wakaf al-ummah memberikan ruang kepada umat Islam, sama ada memberikan sumbangan dari sudut keuangan, kebendaan dan banyak lagi ruang-ruang yang diberikan oleh wakaf ummah, supaya kita umat Islam boleh mendapat fadilat yang sangat besar. Baik, ya Syekh, نريد أن نعرف عرفنا يعني هذه المشاريع التي ذكرتها قبل قليل
المباني يعني مباني سكنية تجارية والفنادق. هذه الأرباح أو العائدات التي تأتي من هذه المشاريع يعني كيف تصرف؟ نعم. يعني إلى أي جهة؟ نحن لدينا شراكات مع هيئات تقوم بهذا العمل بصورة رسمية بحسب نص وثيقة الوقف بصورة رسمية، تدخل إلى الداخل وتنفذ هذه المشاريع، لأن هذه الهيئات التركية لها إمكانية قانونية للدخول والعمل. فنحن نعقد شراكات مع هذه المؤسسات التي تعمل، وهي مؤسسات مجربة أمينة موثوق بها. هذه هي التي نحن لا ندخل إلى الداخل ولا نعمل في الداخل، نحن عن طريق هذه المؤسسات التي نعرفها جميعا ونثق بها ولها خبرة وتجربة في هذا المجال، وبصورة رسمية واضحة للعيان تقوم بتنفيذ المشروعات التي تحدثت عنها. إلى حد الآن يعني قبل أن أنتقل إلى هذا السؤال، ترجم أولا ما قال الشيخ. Syekh sebut tadi, saya tanya daripada hasil yang diterangkan oleh beliau tadi, hasil daripada pelaburan-pelaburan yang disebut untuk memberikan khidmat kepada Masjid Al-Aqsa dan Baitul Maqdis, bagaimana hasil tersebut dikumpul dan disalurkan sehingga sampai kepada pihak-pihak yang kita mahu ianya sampai kepada Masjid Al-Aqsa itu sendiri, kepada penduduk Masjid Al-Aqsa itu sendiri dan lain-lain lagi. Jadi beliau menyebut bahawa apa yang dilakukan oleh Wakaf Ummah sebagaimana disebutkan tadi, ia adalah satu badan yang diiktiraf oleh kerajaan dan mengambil manfaat dari segi kerajaan Turki itu sendiri yang boleh berhubungan dengan Israel. Maka Wakaf Al-Ummah ini telah melakukan satu usaha dengan mengadakan hubungan dengan yayasan-yayasan yang mana ianya adalah rasmi di bawah kerajaan Turki, disalurkan kepada yayasan ini, seterusnya diberikan kepada As-Safara Turki di Asfara Turki di Israel. Di Israel. Diberikan kepada surat rasmi ya. Surat rasmi. Yang diberikan kepada embassy Turki di sana, dan embassy Turki di sana akan menyalurkan kepada pihak-pihak yang berkenaan di sana. أحب أن أذكر الإخوة المستمعين بأن لوقف الأمة موقعا إلكترونيا، الموقع الميديا، هذا الموقع لو أي مسلم يستطيع الدخول إليه، وهو إلى الآن يتحدث بثلاث لغات، العربية والتركية والإنجليزية، لكننا نسعى حاليا لضم اللغة الفرنسية، اللغة المالوية، نضعها أيضا في الحسبان لينطق الموقع بهذه. الآن أي واحد منكم يستطيع أن يدخل إلى موقع وقف الأمة، فقط كلمة وقف الأمة، ليفتح له كل الآفاق الموجودة هناك، معلومات كلها موثقة وموجودة في هذا الموقع. Saya menyebut bahawa di sana ada website dalam tiga bahasa, bahasa Turki, bahasa Inggeris dan bahasa Arab, dan insyaAllah akan di tambah lagi dengan bahasa-bahasa yang lain antara bahasa Perancis dan bahasa Melayu, dan kita boleh rojok dalam website ini apa aktiviti aktivitinya. Tayyib, soalul akhir, tafadhal. Soalan yang terakhir, DJ, boleh? Okey. Soalul akhir yakni ma huwa amal waqful ummah fi al-mustaqbal ya. بارك الله فيك على هذا السؤال.
أملنا نحن نستظل بظل البركة التي وضعها الله تعالى لهذه البلاد الذي باركنا حوله، نحن نعمل من خلال هذه البركة. لقد بارك الله في أوقاتنا وأعمالنا خلال الفترة الماضية، فأنجزنا هذا الإنجاز الذي يعد شبه خياليا لو كان في غير هذه الظروف. وفقنا الله تعالى إلى هذه النصر، إلى هذا المستوى، ولذلك أملنا أن نحقق بقية أهدافنا التي وضعناها للخطة الاستراتيجية لخمس سنوات. هذه نحن نتوقع الآن أننا سنمشي فيها بإذن الله تعالى بناء على ما فعلناه في السابق، ووفقنا الله تعالى إليه. البركة حاصلة هنا لا شك ولا ريب، في الوقت وفي المال وفي الجهد وفي كل ذلك نلمسه واضحا. هذه التي تجعلنا نأمل أننا إن شاء الله سنحقق آمالنا الغريبة، وسيتحقق للأمة الإسلامية المشاركة الفاعلة في هذا الإنجاز الكبير إن شاء الله تعالى. نعم. Saya tanya di harapan beliau lah kepada Wakaf Al-Ummah ni. Beliau menyebut bahawa apa yang paling penting ialah keberkatan di dalam melakukan kerja-kerja ini, yang mana kerja yang diusahakan untuk menjaga dan memelihara tempat yang sangat suci kepada umat Islam, di mana ianya adalah satu peluang untuk memperolehi keberkatan-keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan telah diletak dari segi apa yang nak dicapai oleh Wakaf Al-Ummah ni dalam tempoh sekurang-kurangnya 5 tahun yang akan datang. طيب الاخير يا شيخ الاخير هذا ولا الاخير. نعم. طيب ما اضيف كلمه لو سمحت. طيب تفضل. نعم. اقول هذا الوقف يدخل تحت عنوان الصدقة الجارية التي حث النبي صلى الله عليه وسلم عليها، فهي صدقة جارية، كل ما من ساهم فيها يدخل في هذا الباب إن شاء الله تعالى. نعم. الأخير هو ما يعني نصيحتك أو توصية للشعب الماليزي المسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أقدم شكري الجزيل والعميق لفضيلة الشيخ عبد الهادي أوانج على مشاعره الطيبة تجاهنا، وعلى حسن الاستقبال الذي حظنا به، وعلى فضيلة الشيخ الفاضل الشيخ خليل أشكره أيضا من الأعماق، وللفريق العامل في هذه الإذاعة المباركة، وأتمنى لهم جميعا التوفيق. ونصيحتي لإخوتنا الكرام من الشعب الماليزي كله أن يستغل كل منا الفرصة التي تأتيه فلا يفوتها. كل واحد منا واقف على ثغرة من ثغور المسلمين، كل واحد منا على ثغرة من الثغور، على هدف من الأهداف، فيجب أن لا نضيع هذه الفرصة وهذه الثغرة، نستغلها، نقدم شيئا للأمة الإسلامية، لبيت المقدس، للمسجد الأقصى، ونقول في المستقبل يا ربي هذا الذي استطعنا أن نفعله. أريد من إخوتي أن يبادروا إلى فعل ما يرون أنه الحق والواجب الذي يؤدونه، والتوفيق من الله عز وجل بعد كل ذلك وقبله. Akhirnya beliau menyebut bahawa wakaf ini adalah sedekah jariah yang kita tahu semua fadilatnya disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan bila kita ambil bahagian dalam wakaf ini, ia boleh memberikan manfaat kepada kita setelah kita mati kelak. Akhirnya beliau mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Guru Haji Abdul Hadi bin Awang, Presiden PAS, dan semua yang berusaha untuk menjayakan lawatan ini, khususnya pihak Hijau FM, staffnya. Dan beliau menyebut juga dengan menasihati seluruh pendengar dan seluruh umat Islam di Malaysia supaya kita semua jangan sekali-kali mengabaikan setiap peluang-peluang yang ada di hadapan kita,
peluang-peluang untuk kita menambah pahala, ganjaran bagi kita mencapai keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mestilah mengambil peluang-peluang tersebut supaya ia boleh memberikan manfaat dan faedah kepada kita bila kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala kelak. Syukran jazilan ya Syekh ala hadha al-hiwar at-tayyib. Fa insyaallah nalqaki bikum fi al-marra al-qadima insyaallah. Barakallahu fiikum wa syakarallahu lakum. Ashkurukum jiddan ala hadha wa ad'ukum jami'an li ziyarati baytikum ath-thani Turkiya Istanbul. Fa nahnu hunaka إخوة سنكون في استقبالكم إن شاء الله تعالى. إن شاء الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. شكرا شيخ dan juga kepada Ustaz Khalil Ustaz Abdul Khalil Abdul Hadi di atas perkongsian yang sangat besar maknanya bagi kita sebagai seorang umat Islam kalau kita bantu-bantu berganti bahu dalam menegakkan Islam dan juga membantu sahabat-sahabat kita yang ditindas, negara-negara Islam yang ditindas khususnya di Al-Quds, di mana